Selamat sejahtera Ucapkan Pelajar-pelajar pendidikan moral Ketan 3 Hari ini Kita akan belajar Tunit 7 Iaitu politik Perkhidmatan awam Aspirasi pembangunan Pembelajaran ini disampaikan oleh Cikgu Cairo Boleh Lupa Like Share Dan video ini Kepada rakan-rakan Tekan Dan subscribe Jom belajar jom jom Baiklah murid-murid, kita mulakan pelajaran kita. Tahui apa itu perkhidmatan awam. Ya, perkhidmatan awam ini adalah salah satu agensi kerajaan yang dibentuk yang mana perkhidmatan awam itu mempunyai kaki tangan awam yang diambil, dilantik untuk menjalankan perkhidmatan kepada pengguna. Penggunanya ialah rakyat Malaysia lah kita semua. Oleh itu, perkhidmatan menyimpulkan nadi kepada pembangunan negara. Eh Setiap kaki tangan awam haruslah memberikan khidmat yang baik kepada pelanggan. Dan perkhidmatan awam ini terbagi kepada dua perkhidmatan awam aa, di bawah kerajaan persekutuan perkhidmatan awam di bawah kerajaan negeri. Oleh itu, terdapat banyak contoh perkhidmatan awam yang membantu melicinkan tabiran negara dan rakyat Malaysia perlulah menghargai. Jadi, kita nak menghargai eh, segala jasa dan pengorbanan telah disumbangkan oleh kaki tangan awam dalam melicinkan dasar pembangunan negara, dasar-dasar eh, negara yang telah ditetapkan oleh kerajaan. Baiklah, kita teruskan kepada contoh idea baru bagi meningkatkan kualiti perkhidmatan awam eh bagaimana kita nak membantu kerajaan untuk meningkatkan kualiti perkhidmatan awam apa yang perlu dibuat oleh uh, perkhidmatan awam agensi kerajaan di bawah perkhidmatan awam yang disediakan kepada rakyat okey yang pertamanya ialah dari sudut pengimbas kehadiran penjawab awam contohnya inilah eh gambar yang ini gambar yang ini gambar punch card Okey, gambar apa? Gambar punch card. Ha, biasa cikgu-cikgu awak, ha, cikgu juga merupakan salah seorang kaki tangan perkhidmatan awam eh yang dilantik untuk melicinkan dasar pendidikan negara. Okey, baik. Jadi, ha, dengan idea ini, ha, penjawat awam mudah untuk ada ke pejabat nanti bekerja. Ha, ada juga setengah ha, sesetengah agensi kerajaan ha, meng, menggunakan pelbagai kaedah untuk ambil kehadiran jawab awam. Contohnya menggunakan kad macam kad pengenalan tu ataupun uh, sistem biometrik uh, dengan meletakkan cap jari. Ha? cap jari awak, ibu jari jawab awam lah. Okay, bagi memudahkan pesan kehadiran penjawat awam. Sekarang yang terbaru yang ni lah gambar yang ini. Yang kedua aduan tentang perkhidmatan bas dan teksi secara dalam talian. Okey, boleh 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 call. Ambil telefon, call. Ha, sekiranya perkhidmatan bas ataupun teksi awak gunakan untuk pergi ke sekolah, balik rumah, okey, nak pergi ke pusat tuition ke, nak pergi pasar dengan ibu bapa ke, call. Eh, ataupun boleh buat aduan melalui SMS. Okey, ataupun boleh buat aduan melalui email. Buat laporan. Ha, jadi itu adalah salah satu cara untuk uh, kita buat aduan tentang kelemahan-kelemahan ataupun perkara yang sebaliknya yang berlaku dalam perkhidmatan bas dan teksi secara dalam talian. Okey. Baik, seterusnya ialah pengeluaran pasport eh melalui pusat transformasi bandar. Ah. Ha, contohnya lah. Okey kalau di bandar-bandar besar terutamanya lah di ibu negeri, okey Ha, macam kat negeri Johor ni, ha, kota raya dia, eh, kota raya, galeri kota raya, UTC, ha, pusat, dijadikan sebagai pusat transformasi bandar, okey, di Johor Baru. Contohnya lah, ok, ha, saya ambil contoh negeri Johor, okey. Ha. Jadi, kalau kawasan bandar, pusat transformasi bandar, di dalam bangunan itu, eh, pada asalnya kota raya ni adalah shopping complex, tapi kerajaan telah ambil alih, dan di dalam bangunan itu, uh, terdapat berbagai agensi-agensi, eh, kerajaan. Ha, jadi, rakyat boleh datang ke situ untuk uh, menguruskan segala pembayaran ataupun pengurusan yang berkaitan dengan agensi kerajaan. Kamu tidak tak kira lah nak uruskan lesen ke apa ke. Kalau nak pergi luar negara, kena buat pasport. Ah ha, dalam UTC ni ada Jabatan Immigration. Kena buat pasport di situ. Eh, Tak permit berniaga. Ada uh, jabatan agensi kerajaan MITI, MITI. Okey. Nak uruskan pembayaran lesen, lesen perniagaan ya yeah. ataupun nak uruskan nak sambung lesen memandu ataupun nak buat lesen memandu. Ha, nak nak update lesen memandu boleh. Ah ha, pergi ke Jabatan Pengangkutan Jalan Raya JPJ dalam UTC. Makna kata semuanya ada dalam ni. Okey. Baik, seterusnya pendaftaran di hospital menggunakan sistem biometrik. Ha inilah macam saya kata sekarang. Kalau awak pergi bank, ha, sekarang semua pakai masukkan kad dengan awak punya cap jari. Dah tak pakai dah a uh, cap jari hitam tu. Walaupun ada tapi sekarang semua sistem biometrik dan juga kad pengenalan. Kad pengenalan awak itulah uh, salah satu yang ada dalam chip eh kad pengenalan tu ada chip. Salah satu teknik yang kita guna pakai dalam sistem biometrik untuk mengesahkan identiti ah uh, pesakit. Nah, sekarang semua dah ada maklumat eh dalam sistem. Baik, seterusnya ialah pembelajaran secara telesinam murid-murid hari ini murid-murid belajar di dalam YouTube. Okey, murid-murid boleh tengok uh, cikgu ajar, dengar cikgu ajar di dalam YouTube. Okey, tetapi dalam telesidang, eh, secara umumnya lah bersemuka. Dua muka lah. Ha, contohnya sekarang ni, eh, gambar yang bawah ni. Ini eh, adalah contoh Google Meet. Ha, yang murid-murid biasa belajar Google Meet dengan cikgu-cikgu anda. Okey, di mana tengah-tengah ni adalah uh, paparan slide. Okey, kalau cikgu nak buat perbincangan jawapan, cikgu akan type atau tulis kat sini. Semua murid nampak. Dan ada muka awak lah kalau tunjuk gambar muka kan. Kalau tak tunjuk gambar muka, tak adalah muka awak di sini. Okey, dan juga ada ruangan chat. Contoh lain selain Google Meet, Teams, Microsoft Teams. Okey, ataupun Telegram. Ada voice chat dan sebagainya. Jadi, ini adalah salah satu contoh pembelajaran alam maya. Uh, telesidang yang famous yang dipakai oleh semua pelajar. Tak kira lah pelajar sekolah kebangsaan, eh, sekolah rendah, sekolah menengah dan juga pelajar-pelajar universiti. Okey, seterusnya bayaran bil secara dalam talian. Kalau mak ayah kita nak bayar cukai tanah, cukai pintu. Tahu cukai tanah, cukai pintu. Orang yang ada kebun, ada tanah, ada geran, eh, geran tanah, nak kena bayar cukai tanah. Orang yang ada rumah kena bayar cukai pintu dan juga cukai tanah. Saya ingat sekali lagi, orang yang ada rumah yang mana rumahnya adalah rumah teres, Okey Dia kena bayar cukai pintu Atau cukai tanah Kalau rumah flat Tak perlu bayar cukai Tanah Atau cukai pintu sahaja. Dia mesti ada akaun Yang mudahkan pembayaran secara online Iaitu CIMB Bank CIMB Awak daftarlah Siapa yang ada bank CIMB Boleh daftar CIMB Klik Okey Last nak buat pembayaran pun Guna akaun ni Ataupun akaun MyBank Boleh daftar MyBank to you bolehlah buat pembayaran. Tak kisahlah bil air, bil api, bil astro ke apa ke, segala perkhidmatan yang diberikan, awak tolak melalui uh, akaun bank ini. Okay? Uh, ini sangat famous lah. Bahkan sekarang, murid-murid pun pandai beli barang kat Shopee, Lazada dan sebagainya. Pau mak ayah awak kan? Beli barang kan? Pun gunakan akaun ni. Paling mudah. Okay? Seterusnya, aduan awam secara dalam talian dan waktu kerja jalan. Okey, kita sentuh aduan awam secara dalam talian. Okey, tujuannya ialah supaya dapat menyelesaikan masalah kaki tangan awam yang bekerja. Okey. Tak selesaikan masalah kaki tangan awam supaya mereka dapat menguruskan masa ketika bekerja dan ada juga masa untuk luangkan masa bersama keluarga. Ini sangat penting. Kalau masa le kerja lebih daripada masa uh, bersama family, dia akan jadi serabut lah. Eh? contoh, saya bagi contoh analogi lah. Awak belajar. Awak belajar sekolah, eh, kita ada 24 jam satu hari. Katakan 18 10, 24 jam awak belajar dia, dari pagi sampai ke malam. Lebihnya balik sekolah, tidur. Lepas tu pergi sekolah balik. Tak gila, tak letih ke cerita. Mesti letih. Jadi, kerajaan telah buat waktu kerja anjal yang lebih efisien supaya dapat menyelesaikan masalah dan menyeimbangkan masalah antara kerja, family dan tugas. Okay? Baik itu dan yang terakhir ialah aduan awam secara talian yang saya katakan tadilah okey telefon antarkan laporan ataupun tidak puas hatian nak melalui SMS ataupun buat aduan ke dalam email okey ataupun sekarang WhatsApp okey ha itu atas secara talian jadi ini adalah contoh-contoh idea baru bagi meningkatkan kualiti perkhidmatan awam sekiranya uh, layanan yang diberikan oleh kaki tangan awak kurang memuaskan, awak boleh membuat laporan secara bersemuka, berjumpa dengan pegawai ataupun secara talian. Lagi mudah lah. Okay. Mari kita tonton video ini. Seterusnya, kita terus masuk kepada piagam pelanggan. Okey, sebentar tadi kamu dah tonton dah tadi, okey, video berkaitan perkhidmatan awam aka agensi kerajaan di bawah Jabatan Pendaftaran Negara, NJPN. Dan semua murid sedih maklumlah Jabatan Pendaftaran Negara orang datang antara salah satu agensi awam yang paling ramai customer, paling ramai pengguna, okey selain hospital, nombor dua, eh nombor pertama yang paling ramai ialah hospital lah. Hospital dan juga klinik kesihatan. Tak percaya awak pergi tengok klinik kesihatan. Eh, daripada dulu sampai sekarang, mesti ramai. Tapi musim COVID kurang lah sebab kes COVID. Okey, tapi daripada dulu sampai sekarang, sebelum kes COVID berlaku, oh, masya, betapa ramainya orang, eh, punya customer ataupun orang ramai ataupun cikgu sendiri datang ketika sakit, pergi hospital ataupun klinik kesihatan. Baik, kedua agensi uh, orang yang paling ramai atau pembuka yang paling ramai pergi ke agensi perkhidmatan awam ini ialah Jabatan Pengangkutan eh Jabatan Penerangan Negara JPN. Kita pun sedia maklum JPN ini menguruskan urusan sijil surat beranak awak. Okey. Apa tu sijil surat beranak? Sijil surat beranak ialah uh, satu sijil sah untuk menentukan kita uh, menentukan kita ni adalah warga negara contoh mak ayah awak orang Malaysia berkahwin dapat anak okey anak itu didaftarkan okey diberikan nama diberikan nombor CJ Surabana banah dan diberikan nombor IC awak dan secara sah bahawa awak adalah rakyat Malaysia bermulanya ada CJ kemudian mengikut umur pada 13 tahun awak dimohon untuk dapatkan IC eh buat kad pengenalan okey sampailah awak besar okey sampai dah mati Meninggal dunia. Ha, kalau seseorang meninggal dunia pun, ahli keluarga kena buat juga, kena mohon juga uh, sijil kematian. Ingat, sijil lahir, IC, sijil kematian. Selain itu, JPN berfungsi untuk uh, mendaftarkan perkahwinan lah bagi yang bukan Muslim. Uh, tak kisah kaum apa, tetapi bukan Muslim. Awak nak kahwin, awak kena daftar pada tahun bila awak nak berkahwin dan berlangsung. Okey? Ha, baik. Jadi dalam video ini, awak, awak belajar tadi okay, cara dahululah bagaimana layanan yang diberikan. Pada waktu itu, saya ingat saya pada tahun ha, 1960-an, ada tulis hari kan, IC mula diperkenalkan di Sabah. Okey, kemudian ha, zaman berganti dengan zaman, tahun berganti dengan tahun, sistem berubah kepada isi dokumen. Okay, bila isi dokumen secara manual, maka banyak borang nak kena isi dan bila kita isi, pengguna terpaksa tunggu lama untuk nama ada dalam data, dalam uh, program. Okay. Tetapi hari ini sudah moden. Okay, pengguna cuma bawa dokumen dan ianya dilakukan secara online. Data dapat disimpan dengan sekejap. Jadi pengguna tak perlu tunggu masa yang lama untuk proses itu. Contohnya nak buat IC, tangkap gambar, okay, kemudian isi borang dah siap, Ha, pekerja ataupun konter masukkan data, maklumat peribadi untuk uh, isi dalam maklumat sistem. Eh, maklumat dalam sistem itu di, untuk disimpan. Kemudian, sudah boleh dapat uh, surat okey Ataupun IC sudah boleh dapat pada sebulan ataupun seminggu paling cepat. Itu kerana sistem. Okay, sistem yang telah di-upgrade. Jadi, daripada kerja yang sukar menjadi kesenang dan menyenangkan pun. So, itulah dia cara... Aa, sesebuah jabatan ataupun agensi kerajaan melaksanakan aa, kerja dengan aa, melayani pengguna dengan baik. Baik, kita pergi kepada piagam pelanggan. Apa maksud piagam pelanggan ni? Okay. Piagam pelanggan ni adalah salah satu uh, salah satu tindakan lah. Tindakan yang lebih ke arah jaminan. Okay. Jaminan kepada pengguna. Okey, baik. Kita tengok yang pertama jaminan sesebuah jabatan tentang perkhidmatan yang disediakan. Ha, kalau awak pergi mana-mana pun, pergi hospital ke, pergi uh, jabatan tanah ke, pergi mana-mana agensi kerajaan lah. Okey, awak akan jumpa piagam pelanggan ni. Yang kedua, menerangkan jenis perkhidmatan yang ditawarkan. Ha, janganlah nanti awak salah pergi perkhidmatan awam. Okey, contohnya, awak nak uh, sekarang umur awak dah berapa tahun? 15 tahun. Ada yang 15 tahun eh, kan 2 kan? Eh, 15 tahun. Okey, tahun depan 16 tahun. Okey, awak nak ambil lesen, patutnya pergi ke JPJ, tapi awak pergi balai polis. Sebab apa? Nak nak mohon lesen. Tak boleh lah, salah lah eh. Yang ketiga, menerangkan hak yang patut diterima oleh pasangan atau eh, pelanggan secara bertulis. Okey, terangkan hak yang patut diterima ketika sesi uh, urus yang bukan urus niaga urus urus uh, urus niaga ke ataupun urus pembayaran ke itu berlangsung antara pengguna dengan kaunter, hemat kaunter. Okey, staff-staff di situ. Okey, apa hak patut awak? Hak yang patut awak dapat. Contohnya nak buat IC, okey. Awak berikan dokumen apa yang diminta, kemudian pihak sana ataupun kaunter akan melaksanakan tugas. Okey, jika awak tak dapat apa-apa yang sepatutnya diberikan, awak kena minta lah. Baik, yang seterusnya, menjamin perkhidmatan yang cekap, tepat, selamat dan petepati masa. Ha, contohnya lah, nak buat IC. Contoh, dah isi maklumat. Okey, maklumat pun ada dalam sistem. Dalam sistem kata, okey. Kalau tempoh ni dia kata sebulan. Sebulan lah. Kalau dia kata seminggu, seminggu lah kad pengenalan tu siap. Itu contoh. Okey. Okey, menjamin perkhidmatan yang cekap selamat dan menjimatkan masa. Boleh dipercayai, mudah dipoleh dengan dan mesra pelanggan. Yang paling mustahak sekali ialah mesra pelanggan. Okey. Ha, kalaulah staff ataupun perkhidmatan Anggota kaki tangan awak itu kurang mesra pelanggan Okey, awak boleh uh, menyatakan aduan Okey, tidak balaslah hari ini perkhidmatan saya macam mana Kesenyum, kesedih, muka marah Awak balas kat situ lah eh, maklumkan di situ Dan yang seterusnya ialah menjamin sikap anggota yang berdisiplin, beretika dan bertanggungjawab Serta prihatin Mana-mana agensi kerajaan Memang setiap anggota ataupun setiap kaki tangan awak mesti berdisiplin Okay. Mesti jujur amanah. Okay. Tak boleh tipu. Mesti ada etika. Nak bercakap dengan pengguna pun mesti beretika. Dan bertanggungjawab. Ada rasa sikap tanggungjawab eh. Pada pengguna. Serta kalau awak ada masalah dia akan prihatin. Okay. Prihatin lah. Contohnya pengguna yang berurusan dengan uh, di kaunter eh. Kaunter majlis tanah contoh. Pejabat tanah. Okay. Pejabat tanah. Warga emas takkan nak dibiarkan berdiri lama. Katakan kalau orang ramai. Mestilah salah seorang daripada uh, sesiapa saja kaki tangan yang nampak di situ. Utamakan warga emas bagi duduk. Sediakan kursi. Okay. Sebab warga emas adalah salah seorang pengguna eh, kepada perkhidmatan awam. Kepada agensi kerajaan. Jadi setiap anggota ataupun setiap kaki tangan awam perlu prihatin terhadap semua pengguna yang ada di situ. Okay, tapi janganlah kita hukum mereka semua kalau mereka tak nampak kan. Kes-kes seperti ini. Cara-cara menyuarakan pendapat tentang mutu perkhidmatan awam. Baiklah murid-murid, terdapat tiga cara bagaimana kita nak menyuarakan pendapat tentang mutu perkhidmatan awam. Eh, kamu lihatlah bagaimana kaki tangan awam melaksanakan tugas eh dalam melicinkan dasar perkhidmatan awam eh dasar pentadbiran uh, awam jadi melalui tiga cara yang pertama melalui aduan okey awak buat aduan lah ujian dan cadangan okey ini tiga cara nilah okey tetapi uh, baik cara aduan, bagaimana kita nak buat aduan, bagaimana kita nak menyampaikan pujian atau cadangan. Aduan ini bila kita buat sekiranya ada masalah uh, miscommunication ataupun ada berlaku faham antara pengguna dengan uh, barisan kaunter atau barisan pegawai kaki tangan awam itu. Uh, jadi apabila berlaku isu okey, maka anda rasa tidak puas hati, jadi Ingin menyuarakan rasa tidak puas hati anda boleh buat aduan. Okey, yang kedua pujian. Jaranglah eh, jarang, tapi ada eh, ha, tapi ada tapi tak banyak, cuma jarang. Jaranglah orang memberi pujian. Okey. Sebaliknya dapat uh, terus pergi saja. Maksud cikgu, awak berurusan dengan kaunter itu, kemudian dah siap cakap terima kasih pun tidak ini jarang. Tapi sebagai rakyat Malaysia, apabila kamu selesai berurusan dengan kaunter perkhidmatan awam, bagilah pujian, terima kasih puan, servis puan memang terbaik. Terima kasih cikgu tiap-tiap hari kan dalam kelas kan, habis kelas pergi terima kasih. say, say to what? What to say? Thank you teacher, thank you sir, thank you madam. You are so very nice because you are teaching me a very good to very good to make the uh, good boy. Okay, good person, good student. Jadi dalam kita nak berurusan dengan pihak kaki tangan awam, bagi puja, terima kasih puan kerana memberikan servis yang terbaik kepada saya. Saya daripada tak faham, nak isi cukai, nak isi maklumat ini, saya jadi faham. Okay, setelah puan memberikan maklumat dengan detail. Terima kasih banyak-banyak. Okay, dan juga cadangan. Bagi cadangan, kalau kaki tangan awam itu merupakan kaki tangan awam yang baru. Okay. Bagi cadangan cara-cara nak buat ataupun menyelesaikan masalah uh, masalah pengguna lah ketika berurusan dengan perkhidmatan awam. Okey, baik. Daripada ini terdapat tiga cara. Yang pertamanya ialah sistem dalam talian. Ini biasa. Okey. Kalau kita nak buat aduan pujian dan cadangan, okey, malas nak, nak bercakap. Okey, buat talian, buat secara online. Yang pertama, buat buat pesanan ringkas atau SMS. Okey, tulislah dan hantar ke kod Biasa kaki tangan awam, eh, penjawat awam aa, akan tulis kat situ lah maklumat eh, sekiranya ada aa, aduan. Okay. Berhubung dengan siapa, SMS dengan siapa. Begitu juga dengan email. Murid-murid okay. Murid -murid malas nak tulis surat, tuliskan email. Okay. Aa, buat laporan. okey, Dan juga media sosial. Tapi janganlah viral. Eh. Memviralkan. Eh, kalau berita itu tak benar, hanya salah faham kemudian awak viralkan. Yang mana kesalahan itu bukan kesalahan penjawat awam eh, ataupun perkhidmatan awam eh, tapi awak memviralkan. Jadi dah jadi satu kes fitnah. Okey, Dari situ maka kes lain pula berlaku. Kes uh, kesalahan cyber. Kita tak nak dah situ. Eh. Baik, seterusnya melalui cara bersemuka. Apa maksud bersemuka ni murid-murid? Ramai tanya saya, ramai mesej saya. Cikgu bersemuka ni apa? Face to face. Dalam kelas saya mengajar, cikgu mengajar awak bersemuka. Saya tengok muka awak, awak tengok muka saya. Okay? Awak tengok semua apa yang saya ajar. Itu namanya face to face. Bercakap. Okay, berbual. Okay, baik. Jika nak buat aduan ke pujian ke, istilah melalui agensi yang berkenaan. Betul lah agensi yang betul. Eh, Nak buat sesuatu uh, sesuatu perjanjian ataupun sesuatu urusan. Mesti agensi yang tepat. Okay? Ha, contohnya nak hidupkan lesen memandu. Pergilah ke Jabatan Pengangkutan Jalan Raya. Bukannya pergi uh, jumpa pegawai polis, jumpa nurse. Itu bukan bidang mereka. Okay. Baik, yang seterusnya konta bergerak. Ha, siapa yang tahu konta bergerak? Konta bergerak ni ialah salah satu konta yang diperkenalkan dan dibuat bagi meringankan uh, beban masyarakat. Di mana menggunakan van. Van ini dan dia pergi ke suatu tempat. Jadi masyarakat atau komuniti boleh berkumpul di sini tanpa pergi ke pejabat utamanya. Okey. Contohnya lah dalam gambar ni gambar apa lah. Dalam gambar ni contohnya JPJ. Siapa nak hidup kalau say nak renew lotek. Okey. Nak bayar grant. Eh, nak sambung uh, nak buat grant kenderaan motor yang baru sebab hilang. Boleh perurusan dalam kaunter bergerak ni. Okey sebenarnya dah banyak dah. Okey dah banyak perkhidmatan awam yang menyediakan kaunter bergerak. salah satu contohnya ialah Jabatan Pendaftaran Negara, Tabung Haji, Suruhan Pilihan Raya SPRM, eh Suruhan Raya Pilihan Raya ke okay, SPR eh. Dia mewujud uh, satu kaunter bergerak ini bagi memudahkan semua masyarakat dapat berurusan dengan mudah Okey, dengan pihak agensi kerajaan. Dan seterusnya ialah hari bertemu pelanggan. Ha, contohnya macam seolah-olah macam family day eh. Ya. Ha, dalam gambar ini customer lah pengguna macam kita, kita ni semua dia jemput datang. okay, Untuk berurusan. Alah ha, lagi senanglah kan ha, sesuatu agensi kerajaan itu uh, memberikan perkhidmatan. okay, secara maksimum melalui hari bertemu pelanggan. Dan juga kita boleh adakan aduan, pujian dan cadangan melalui biro pengaduan awam seperti peti cadangan. Kelas, murid, ada yang tak tahu. Cikgu, peti tu apa? Peti pun tak tahu. Ini adalah peti cadangan. Ha, sama lah macam peti surat. Tapi ini bukan peti surat. Eh. Ini peti cadangan. Seandainya kamu ada cadangan untuk menambah baikkan ha, kualiti perkhidmatan awam. berikan surat atau kertas, isikan borak. Masukkan dalam ni. Sebab tu peti cadangan ini kalau awak jumpa mana-mana agensi kerajaan, dia akan kuci. Okay? Dia tak nak bagi orang luar buka dan baca surat-surat awak tu. Sebab ha, ini adalah akta rahsia kan. Jadi pihak uh, bagai unit aduan akan membaca dan buat laporan kepada pegawai supaya dia ambil tindakan. Okey, seterusnya so, buat surat. Cikgu saya tak tahu buat surat. Aduh, surat rasmi. Ha, kalau kita nak melakukan uh, membuat aduan, pujian cadangan, mestilah memberi surat secara rasmi, bukannya surat kiriman tidak rasmi. Dalam bahasa Melayu ada dua surat. Surat kirim dan rasmi. Surat kirim tak rasmi. Surat kirim tak rasmi tu ibarat macam kita nak bagi surat kepada kawan-kawan kita. Tanya khabar kau buat apa. Ha, itu tak rasmi lah. Yang rasmi ni secara formal. Jadi kena ada format. Ya, lengkap. Dan juga paling mudah sekali. Kita call. Ataupun telefon. Pinjam ayah. Mak ayah telefon. Kalau tak ada guna public phone. Boleh. Okay, kalau kita nak buat aduan cadangan atau memberi pujian terhadap mutu perkhidmatan awam yang telah diberikan kepada seluruh terutamanya rakyat Malaysia Baik Set Baiklah, seterusnya kita pergi kepada kesan pengabayan sumbangan perkhidmatan awam kepada pembangunan negara. Apa kesan pengabayan sumbangan perkhidmatan awam kepada pembangunan negara jika masyarakat tidak berterima kasih, tidak menghargai sebaliknya uh, menidakkan apa yang perkhidmatan awam buat, eh, rakyat tangan awam buat untuk kebajikan uh, masyarakat. Okey, yang pertama lah, okey, berlakunya pembaziran masa. Ini adalah salah satu sikaplah kita mengabaikan perkhidmatan awam. Okey, sampai ada sanggup orang buat panggilan palsu, okey. Telefon-telefon 911 atau 999, okey, kemudian bomba berikan perkhidmatan secara emergency dan baru-baru ni ada kes uh, bomba memadamkan api kebakaran. Okey, ketika memadamkan api kebakaran, datang orang yang tak dikenali, dia tendang bomba itu, eh tumbuk bomba itu dan akhirnya uh, berlaku pergolakan. Okey, si bomba tuangkan, uh, jiroskan air, pilih bomba tu. Okey, kerana orang sedang menjalankan tugas, kamu mengganggu. Ha, jadi, apabila timbul kes-kes macam ini, kes-kes yang tidak memurul ini, kamu telah membazirkan masa. eh, Masa kepada kaki tangan awam tersebut. Ha, contohnya, membuat panggilan pasu bila bomba datang untuk rescue, tak, tak ada apa-apa. Ini -apa. ha, adalah uh, sikap yang tidak bertanggungjawab yang dilakukan oleh segelintir sama ada remaja atau pun pihak yang berkepentingan. Okey, yang keduanya ialah kos. Dari segi kos, kos ni meningkat. Okey, awak bayangkan kalau pihak itu uh, katakanlah eh, pihak bomba itu nak pergi rescue orang tapi awak buat panggilan fake. Okey, siapa nak bayar duit minyak? Siapa nak bayar duit uh, segala peralatan yang digunakan? apa okay, yang perlu diganti baru. Ha, terutamanya minyak, minyak lah minyak minyak kenderaan okey. Ha, siapa yang nak menanggung kos-kos okey. Jadi seandainya kalau anda tidak menggunakan perkhidmatan awam dengan baik, jadi kerajaan akan rugilah. Okey, ha, kerajaan akan di ha, contohnya kita sediakan kemudahan awam eh sudah awal seperti untuk bas dan sebagainya awak bekosakan. Jadi kerajaan terpaksa menanggung perbelanjaan yang besar untuk membaiki kerosakan tersebut. Okey, jadi gila di situ eh kos meningkat. Baik, yang kedua, ekonomi negara merosot. Habis, nilai mata wang kita semakin lama semakin kecil. Okey, ekoran daripada sikap tidak bertanggungjawab oleh uh, sesetengah masyarakat. Okey, jadi janganlah sesekali ka kamu mengabaikan sumbangan perkhidmatan awam. Okey, sebaliknya berilah kata-kata semangat, motivasi dan juga pujian agar perkhidmatan awam dapat menjalankan perkhidmat dengan lebih konsisten dan lebih baik. Okey. Yang seterusnya lah pelabur akan hilang kepercayaan. Okey. Tahu pelabur. orang luar negara datang untuk melabur ke negara kita. melihat negara kita mempunyai potensi untuk meningkatkan ekonomi dan juga membawa pulangan yang lumayan. Jadi dia memasukkan wang untuk melabur ke negara kita dan negara kita akan membangunkan beberapa uh, industri khususnya perkilangan untuk meningkatkan ekonomi negara. Nampak tak? Tetapi kalaulah rakyat Malaysia jenis tidak menghargai perkhidmatan awam yang diberikan, okay, saya rasa pelabur-pelabur asing, orang luar negara eh, tidak berani nak melabur ke negara kita. Sebaliknya akan tutup kilang. Okay, contoh uh, antara hasil daripada pelaburan asing ialah tu oh, kilang-kilang. kebanyakan kilang-kilang yang terdapat di Malaysia. Contohnya kilang syap, okay. kilang elektronik Fujitsu, su, okay. contoh kilang-kilang uh, chemistry okay? ataupun kilang-kilang uh, pelbagai kilang lah. Okay. Itu semuanya kadang sebahagian besarnya milik daripada pelabur asing orang luar negara. Kalau melihat sikap warga negara yang tidak bermoral, maka mereka akan tarik diri. Jadi banyaklah hilang-hilang yang ditutup dan ini secara tidak langsung merugikan kepada masyarakat, hilang punca pendapatan. Jadi kesian mak ayah kamu eh. Jadi janganlah melakukan kesilapan. Baik, seterusnya imej negara akan terjejas. Okey, imej negara kita boleh terjejas murid-murid. Okey. Uh, kenapa? Kerana pelabur asing bila dah lari, mereka akan bercerita satu dunia menyatakan bahawa Malaysia ini sebuah negara yang mempunyai Rakyat ataupun masyarakat yang tidak menghargai jasa perkhidmatan awam ke? untuk pembangunan negara. Jadi, oleh sebab itu, satu dunia tahu tentang kelemahan Malaysia. Ini yang kita tak nak. Okay? So, kita nak awak semua sebagai seorang yang menjadi pelapis pimpinan negara pada masa hadapan, perlulah menanamkan semangat agar menghargai segala sumbangan perkhidmatan awam supaya kita bersama-sama dengan agensi kerajaan ataupun perkhidmatan awam ini dapat membangunkan negara. Baik, kesan lain okay, yang paling tragis sekali ialah hilang keyakinan. Okay. Ramai yang hilang keyakinan akan kemampuan kerajaan, akan kemampuan negara okay, dalam memberikan aa, perkhidmatan yang terbaik kepada semua rakyat. Jadi janganlah begitu. Eh. Dan yang terakhir ialah pembangunan negara terjejas. Ekonomi negara terbantut akibat sikap-sikap inilah provokasi-provokasi yang dilakukan kepada penjawat awam. Okay. Secara tak langsung sebenarnya pembangunan negara terjejas mudah terpengaruh. Okay, ekoran daripada sikap masyarakatnya yang tidak mencintai negara. Okay. Jadi kalau kita cintai negara, kita kenalah menghargai segala sumbangan yang diberikan oleh perkhidmatan awam menerusi kaki tangan awam yang cukup efisien, cukup uh, kompeten dalam melaksanakan tugas yang diberikan. Jadi murid-murid, tolonglah menghargai guru-guru anda di sekolah dan buktikan kepada anda, guru-guru anda bahawa anda dapat keputusan cemerlang sebagai uh, hasil ataupun kejayaan yang awak peroleh daripada kaki tangan awam ini iaitu orang yang bergelar cikgu anda. Baiklah murid-murid, kita akan menjawab kuis bonanza dan latihan penilaian. Murid-murid, <tune> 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 dah siap. Okey murid-murid, boleh balik. <tune> Baiklah murid-murid, kita mulakan latihan dengan menjawab soalan kuis punanza. Hari ini cikgu kamu menjawab ke bawah. Okey, soalan ke bawah lah. Satu, dua, lima, tujuh. Okey. Baik, soalan pertama. Janji penjawat awam kepada pelanggan. Apakah dia? Janji penjawat awam kepada pelanggan. Ya. Yeah. Janji penjawat awam ialah peragam pelanggan. Eh, Soalan nombor dua. Penjawat awam memberikan perkhidmatan secara? Ya. Yeah. Jawapannya perhema. Okey, bagus. Tanya. Baik, soalan nombor lima. Panggilan jenis ini akan melemahkan kecekapan perkhidmatan awam. Kalau apa-apa berlaku, awak call. Jasa 999. Okey. Panggilan apa? Ini lima ke bawah. Betul, murid-murid. Panggilan palsu. Okey, soalan nombor tujuh. Pengabayan sumbangan perkhidmatan awam akan menyebabkan ekonomi negara terjejas. Okey, betul jawapannya. Ekonomi negara terjejas. Okey, soalan melintang. Sikat yang menentukan kualiti perkhidmatan awam ialah Integriti. Yes, betul. Jawapan dia integriti. Yes. Sikat amanah, jujur ketika melaksanakan tugas. Okey, soalan nombor pat apakah perasaan anda apabila menerima perkhidmatan tawaran yang berkualiti? Serap so, sedih ke menangis? Ya, yeah, jawapan the grim. Yeah. Okey, soalan seterusnya. Uh, pelanggan menyuarakan pendapat tentang mutu perkhidmatan dalam Okey, talian. okay, secara online lah eh. Soalan yang seterusnya nombor 8. Saluran pelanggan mendapat perkhidmatan awam. Bagaimana nak dapatkan perkhidmatan awam? Dalam ofis. Selalu hikmat? Ya. Yeah, hikmat kaunter. Okey. Soalan nombor 9. Nilai yang diamalkan oleh penjawat awam ialah? Sepatutnya diamalkan oleh kakitangan awam. Baik. Betul. Nilai kejujuran. Tahniah diucapkan kepada murid. Terima kasih. Ucapkan kepada murid-murid yang belajar berkaitan unit 7 kualiti perkhidmatan awam aspirasi pembangunan negara. Murid-murid diminta untuk membuat latihan penilaian A dan B dalam buku latihan tulis moral anda. Jangan lupa like, sharekan video ini kepada rakan-rakan anda dan tekan button subscribe. Sekian daripada Cikgu Khairul. ที่เมื่อกซี